Go parking apa? Mana aku nak lalu ni? Motor tu boleh alih. Alih lah. Motor tu letak kat sini, tak ada ganggu. Boleh-boleh lah, tapi susah lah. Mana boleh tak boleh jalan? Ni bukan ada accident orang mati. Bang, yang ini, dengar dulu, yang ini aku tahulah tak boleh jalan. Kereta tu parking, bagilah orang lain boleh jalan. Belum habis orang cakap, nak bangkang aja. Kereta tu janganlah parking ganggu laluan. Menyusahkan orang betul lah. Taklah satu tempat bagi orang lain boleh jalan. Belum habis orang bercakap, dah nak bangkang. Kau jaga-jaga pergi lalu kat situ. Aku kanan tak boleh lalu, kiri nak lalu motor ada, lagi kereta blok dekat situ. Bila aku nak cakap, oh dia kata longsap lori tu patah. Aku faham longsap lori tu patah. Tapi kau jangan blok orang punya jalan. Kau nak tutup, tutup satu jalan sudah.